kina batangan. Terima kasih uh, Datuk Putuha. 30 Pertua. minit ya. Berapa? 30 minit. 30 okey lah. Hmm. Boleh lah. Boleh sambung selepas <laughs> makanan. Terima kasih tu Pertua. Saya juga ingin turut membahas tita ucapan Seri Perdukah Baginda yang di Pertuan Agung. Dan sebelum itu saya juga ingin turut mengalu-alukan dan mengucapkan selamat hari wanita. Sesungguhnya wanita itu adalah satu-satunya ciptaan yang paling istimewa daripada Allah. Dan kita dan kita perlu per, beri perhatian yang sewajarnya. Sumber inspirasi. Ketua-ketua <laughs> banyak isu yang disentuh oleh Sri Paduka Baginda antara lainnya menyentuh soal perpaduan. Perpaduan kehidupan, kos sara hidup, keselamatan, kemampanan ekonomi negara, masa depan negara kita melalui TN50 dan banyak lagi. Dan saya ingin memetik dua tiga isu yang saya rasa ianya boleh memberikan kita satu inspirasi ataupun keinsapan ke arah bagaimana kita mengurus negara kita. Saya lihat bahawa perpaduan adalah penting dalam konteks pembangunan sebuah negara. Ramai kita bercerita soal perpaduan, tetapi sejauh mana perpaduan itu dapat kita gembelingkan ke arah satu usaha yang boleh kita lihat untuk membantu memperkukuhkan negara kita pada masa depan yang lebih cemerlang. Dia lebih kurang juga orang kata perpaduan, kerjasama, tetapi yang sebetulnya Kita bekerja, tetapi tidak sama-sama. Ada ketika kita sama-sama tidak bekerja, ada juga tidak sama-sama tidak bekerja. Macam kita di Dewan Rakyat ini, saya lihat bersama-sama, tetapi kerja kita berbeda-beda. Ada yang kata ekonomi kita tidak baik, ada yang kata... keselamatan kita tidak terjamin macam-macam. Dan tadi ketua pembangkang menyatakan bahawa kita harus memperkukuhkan, memper, memperkasakan keselamatan negara kita. Tapi dalam masa yang sama apabila kerajaan cuba untuk menambah nilai aset keselamatan kita dihentam dalam berbagai-bagai bentuk. Jadi ini pada saya harus kita lihat sebagai satu perkara keselamatan ini harus kita lihat sebagai satu perkara yang paling penting hari ini tanpa kita duga hubungan Malaysia dengan Korea Utara saya lihat sebagai satu isu yang perlu kita sama-sama tangani bersama sebab saya pertama saya ingin memuji tindakan Perdana Menteri dan kerajaan Malaysia kita tegas mempertahankan meruah bangsa negara kita. Ini penting. Walaupun kita negara kecil, tetapi meruah bangsa kita harus kita pertahankan. Tetapi mempertahankan meruah bangsa ini berbagai-bagai bentuk. Adakah kita cuma mempertahankan atas dasar pendirian tanpa ada persediaan? Kalau tidak ada persediaan, kita tahu Korea Utara ini satu-satunya negara yang yang dikenali sebagai apa ini sukar untuk dijangka membuat keputusan. Dia boleh buat keputusan dalam keadaan orang lain tidak boleh berbuat. Dia boleh tembak peluru berpandu dia ke arah mana. Dan kalau ini berlaku, apakah negara kita juga mempunyai penangkis peluru pandu? Ataupun kita tinggal tinggal menanti datangan mengharap pertolongan Allah? Kalau ini berlaku maka rasa saya tidak ada kita antara kita yang selamat. Jadi oleh kerana itu di samping kita memberi sokongan kepada pihak pemerintah yang telah membuat keputusan, kita juga harus melihat perkara ini sebagai bukan perkara yang remeh-temeh. Sebab berlaku sudah mereka telah apa ini menghalang rakyat Malaysia keluar daripada Korea dan kita pun terpaksa mengambil tindakan yang sama. Tetapi seperti awal-awal saya kata tadi bahawa Korea Utara ini merupakan satu negara bangsa yang terlalu degil dengan apa ini keputusan-keputusannya dan sanggup melakukan apa sahaja demi untuk mempertahankan meruah mereka. Jadi oleh kerana itu pada saya rakyat Malaysia di mana saja kita berada di samping kita berdoa kita mempersiapkan diri kita. Sebab itu di sinilah letaknya. Bagaimana persiapan rapi yang kita harus sediakan Sebab kita sebelum ini Kita ada PLKN Yang melaksanakan apa ni kursus Untuk memberi kesiapsiagaan Kepada generasi anak bangsa kita Tetapi PLKN ini telah digantung buat sementara Sebab impak dia saya nampak Tidak ada kesan yang begitu positif Ke arah untuk kemampanan sebuah negara bangsa sebab itu kita mencadangkan supaya dikaji semula apa ini pendidikan PLKN ini dan kita mungkin harus rujuk bagaimana pelaksanaan sempena dengan apa ini pengusuran TN 50 ini lebih baiklah saya mencadangkan kepada menteri ataupun kementerian belia dan sukan supaya untuk persiapan negara bangsa akan datang TN 50 ini juga mungkin diselitkan program apa ini latihan jati diri kepada anak-anak muda kita mungkin kita ikut latihan ala tentera supaya kita setiap masa senantiasa bersedia untuk mempertahankan ataupun untuk membuat sesuatu demi untuk mempertahankan negara bangsa kita. Ini penting sebab perubahan dunia, struktur dia, isu dia pun berbeda-beda. Pemimpin berubah, Dasar berubah Di Amerika Donald Trump naik Semuanya berubah Dia haramkan Lebih kurang 11 negara Untuk memusuki Amerika Kemarin dia tandatangani tangani lagi Apa ini Dua negara ditambah lagi Macam-macam Jadi ini pada saya Boleh mengundang sesuatu Yang tidak boleh kita bayangkan Jadi sebab itu kesiap segaan, negara kita ini harus harus berada di landasan di dalam landasan yang paling baik. Tuan dan pertua, negara Malaysia ini negara majmuk, negara berbilang kaum. Sebab itu saya lihat apabila negara berbilang kaum, maka berbagai-bagai bangsa, kepercayaan, agama, kalau di Sabah dan Sarawak itu di Sabah saja kita lebih 30 Suku bangsa di Sarawak pun begitu Jadi suku bangsa ini Kalau kita Tidak Semai dengan baik Ianya boleh berpecah Dan akan mengakibatkan perpecahan Dalam bangsa negara itu sendiri Terima kasih Datuk Ya Speaker Saya maksud juga sahabat kena bertangan Untuk memberi uh, laluan kepada saya Untuk minta penjelasan sedikit Dengan uh, uh, Isu-isu Multiracialism ini dengan izin Dan uh, adakah yang berhormat Melihat di negara kita ini Berpecah belah Saya tidak setuju dengan yang berhormat Sebab kita tidak ada Tanda-tanda yang uh, Rakyat di negara kita ini berpecah belah Kecuali mungkin Uh, pihak di sana yang uh, sebelah uh, kanan saya yang sengaja uh, meracuni rasa-rasa uh, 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 kerakyatan di negara kita ini. Apa pendapat yang berhormat jika pendapat daripada sebelah kanan saya ini sengaja mengapi-apikan kedaulatan kerahmian antara kaum-kaum kita di negeri ini? putatan. Okay. Terbukan di Kita tidak boleh buat tuduhan. Ya, sebab cuma apa yang kita lihat kecenderungan anak-anak muda kita pada hari ini melalui media sosial sama ada di laman Facebook, Twitter, Instagram, macam-macam, YouTube. Kita lihat di situlah provokasi melampau berlaku, di situlah penghinaan terhadap bangsa berlaku, penghinaan kepada raja-raja berlaku, kepada agama dan sebagainya. Dan sebab itu kita lihat bagaimana apa ini pihak polis telah menahan beberapa individu. Jabat tangan. Boleh? Sila. Boleh juga. Ya, sila. Kita tangan Saya setuju bahawa perlu dan pentingnya kita tingkatkan soal perpaduan di kalangan rakyat ini dari segi pandangan saya uh, hubungan antara kaum dalam negara kita cukup baik tetapi ada unsur-unsur yang dibuat oleh kumpulan tertentu yang tidak bertanggungjawab yang boleh jika tidak dibendung akan merosakkan perpaduan ini saya nak tanya pandangan uh, kenapa tangan, setuju kalau tidak yang buat menteri ada di sini kita ting kan Jabatan Perpaduan Negara ini. Dari segi peruntukannya, kedudukan kementeriannya diberi peruntukan lebih, kepakawayanannya, aktivitinya supaya peranan dia lebih besar kerana isu yang mereka tangani ini semakin besar. Tidak lagi boleh kita letak pada pandangan kedepannya boleh tidak kementerian ini letak pada tahap yang hari ini tapi diangkat kedudukan lebih tinggi supaya mereka boleh mempunyai peranan yang lebih besar seperti ini. Tanya pandangan. Saya setuju dengan Lenggung sebab jabatan perpaduan ini penting untuk memberi bukan sahaja kepahaman tetapi ianya harus memberi tekanan ke arah bagaimana kecintaan kepada sebuah negara itu penting. Kita lihat di negara-negara luar mereka juga ada parti politik tetapi dalam isu-isu tertentu mereka boleh bersatu mempertahankan keutuhan negara mereka. Justru itu memang wajarlah lengkung. Apa ini kerajaan harus memperkasakan apa ini jabatan perpaduan negara ini melalui semana ini kita tengok rukun tetangga sini, rukun tetangga situ macam-macam tetapi tidak ada impaknya ke arah apa ini dalam hati senubari masyarakat itu ke arah bagaimana mereka menjadi seorang warga negara. Dan kita lihat bagaimana belia-belia hari ini, belia-belia hari ini rasa saya mereka kurang kecintaan kepada negara mereka sendiri. Ya, yes, putih. Sila. Terima kasih, Tuan Speaker dan juga Muhammad Kina Patangan. Uh, saya lihat yang uh, menteri yang jaga hak ehwal perpaduan duduk sini dengar saja. Saya selalu simpati pada yang Muhammad menteri kerana dia macam toothless tiger. Itu harimau tak ada gigi. Dia cakap banyak pasal perpaduan tapi kalau kita lihat yang uh, ang, yang uh, angkota dalam sesetengah lah ha, uh, dalam APNO ni selalu buatkan perkara yang amat menyakitkan hati dan juga mereng, uh, uh, mengecohkan uh, masyarakat. Macam Jamal Yunus Dia boleh mainkan apa-apa ucapan dan tindakannya yang mengapi-apikan uh, Yang uh, ketegangan uh, uh, perkauman Tapi tak ada tindakan diambil oleh uh, terhadap dia Dan dia dilayan sebagai hero Bila dia masuk ke perhimpunan agung UMNO So, bukan kat ini bercanggah dengan apa yang diutarakan oleh lengkong dan juga kina patangan Kenapa kata tak ada tindakan kalau Jamal Yunus berada di TAP dia sudah lama dipecat. Tapi dia amno, wah dia adalah Vira. So jadi yang um, yang double standard ni ambil oleh uh, pemimpin amno uh, termasuk Kina patangan dan lengkong ni bukankah ini yang menyusahkan yang berhormat menteri dari Sabah yang di, di beliau jadi, menjadi uh, a toothless tiger. Apakah jadi kenapa pandangan datang macam mana jawab nak minta tolong daripada lingkung sekarang. Sila. Ini si Putih ni. Sebetulnya dia yang pun risis juga. Waktu saya ingat tahun yang lalu dia buat video macam-macam. Ha. Itu pun mengundurkan apa ini perpaduan masyarakat. Macam-macam dia buat ayam lah dalam video dia. Saya pun tak faham. Eh. Jadi ini menteri bukan hopeless. Cuma dia menteri perpaduan ini dia kena sentimental sedikit. Ha, untuk mengimbangi semua bangsa itu. Jadi Batang buka hopeless, toothless, toothless. kena romantik sikit ya. Jadi oleh kerana itu saya mencadangkan supaya SKMM khususnya memantau mem, mem, apa ini meletakkan satu hala tuju bagaimana media sosial ini kena dipergunakan jangan terlalu bebas sebab kadang-kadang mereka-mereka yang suka melakukan provokasi melampau ini apabila ditahan ditangkap polis mereka tidak tahu apa-apa jadi ini masalah besar apabila bila mereka tidak tahu apa-apa, mereka ikut screenshot, upload. Ini pada saya merupakan satu perkara yang boleh mendatangkan malapetaka kepada individu berkenaan. Dan bukan itu saja. Seharusnya media sosial ini digunakan untuk memberi manfaat, untuk memberi keuntungan, untuk berniaga, untuk berkomunikasi dan sebagainya tetapi diguna untuk menghasut, diguna untuk mensabotaj, diguna untuk meracun minda masyarakat. Dan saya tidak menuduhlah siapa, tetapi memang memang adalah kumpulan-kumpulan puak-puak yang sebegini. Jadi Jadi puak-puak aktiviti sebegini ya, harus harus tidak digalakkanlah. Ya sila Kota Tinggi. Ada dua yang bangun. Kota Tinggi dan Kapar. Terima kasih. Ya, Speaker, terima kasih kena tangan cakap pasal perpaduan ni kita dengan saya nak sokong tadi pandangan Kida Matangan dan lenggung bahawa perpaduan ni bukan cakap saja kena buat. Saya sebenarnya bermasyarakat melalui perpaduan selama 14 tahun dan daripada Sukarnika tadi sampai kita buat SRS pergi ke rumah ke rumah dan jaga keselamatan. Ianya tak boleh cakap teori saja kena buat. Baru kita mendalami dan memahami kepulauan masyarakat dia akan umbi dan kalau kita kata hardware kita spend beli bilion tadi ketua menteri pun saya setuju kita kena tambah aset kita kita boleh tambah aset hardware tetapi yang lebih penting daripada hardware ialah pengisian itu dan perpaduan adalah perisian untuk menjamin masa depan negara kita dan menjadi satu teras yang kuat dalam TN50 jadi saya sokong apa pandangan kedah batangan kita naikkan daripada jabatan kepada satu taraf yang lebih tinggi untuk perpaduan ditambah perlutukan dan diperkasakan lagi ejen-ejen perpaduan di peringkat kaum B. Apa pandangan kinerja tangan timur saya. Yang berhormat saya sambung. Kapa? Ya, Masih saya ya. Datuk Seri Speaker. Uh, saya berpendapat bahawa perpaduan ini perlu dipupukkan dari uh, zaman persekolahan lagi. Uh, kini kita dapati bahawa perpaduan di kalangan uh, uh, setiap kaum di zaman persekolahan agak regang. Uh, saya perlu uh, yang berhormat dan yang berhormat menteri menjelaskan apakah komitmen kerajaan dan rancangan-rancangan yang telah diambil untuk memupukkan semangat perpaduan di kalangan pelajar-pelajar kita di sekolah. Masih. Saya setuju dengan kedua-dua yang berhormat. Sebab itu saya juga sebetulnya bersetuju dengan pandangan Tengku Mahkota Johor, TMJ. Iaitu dia kata kalau nak melihat perpaduan itu lahir dalam bentuk yang lebih komprehensif, maka di peringkat sekolah. Tetapi di negara kita ini, dia kata, dia heran. Kita ada sekolah kebangsaan untuk orang Melayu. Kita ada sekolah jenis Cina, jenis India, jenis kerajaan dusun. Jadi, macam mana nak ada perpaduan? Betul juga. Kalau betul kita ikhlas nakkan perpaduan Maka kita kena duduk Kita kena bincang Kita sacrifice Bukan berarti kita apabila tiada sekolah jenis kebangsaan Maka bangsa itu sudah tidak ada Bahasa dia tidak ada Tetapi nak Betul kata orang tua-tua apa ini melentur bulu biar dari rebungnya Buluh ya jadi kalau bulu itu dilentur sudah dewasa, sudah tua, pecahlah dia oleh kerana itu, saya setuju kalau boleh kerajaan, kaji betul-betul, macam mana nak memupuk perpaduan bangsa dalam sebuah negara itu sebab negara ini akan kita warisi kepada anak bangsa kita yang akan datang, akan kita mereka lah, meneruskan penghidupan ini yang sebenarnya kalau sana kita urus, maka masa depan anak bangsa generasi TN50 ini pun akan tenggelam mengikut apa yang telah kita ajukan. Ya kita sambung lah, dua setengah. Ada sepuluh minit ni. Masih tak. Boleh mula tiga puluh minit lah kalau tiga setengah. Ya baiklah ya Muhammad, kita tangguhkan persidangan kita sehingga jam dua setengah petang.